ni pun boleh juga digunakan untuk menjimatkan, dan juga mungkin ada tak ramai yang memiliki a shading palette. Kita boleh menggunakan pembayar mata yang berwarna kecoklatan ini untuk sebahagian membentuk hidung agar tampak lebih mancung. Macam mana nak bentukkan, orang kata apa, garisan ini agar tak nampak kelakar? Senang je. Kita akan ada huruf M di bahagian mulut ini. Di bahagian yang di sini, samakan dengan yang garisan terakhir. Dan di bahagian sebelah sana, samakan juga yang terakhir. Itu akan menjadikan hidung anda tampak lebih mancung dan juga menarik.